Merisik Khabar memberi peluang kepada mereka yang ingin menemui semula sinar harapan. Dan melalui bantuan daripada Tabung Merisik Khabar, kami berharap mereka ini akan meneruskan perjuangan dengan lebih bersemangat dan bermakna. Bersama-sama kita merisik kehidupan seorang pelukis bernama Hairul dan Adik Atika, seorang anak gadis 15 tahun yang menyara keluarganya. Assalamualaikum, kita bertemu sekali lagi. Ini merupakan Merisik Kabar yang dibawakan oleh Revive Isotonic. Dan sekali lagi, untuk anda, ha, Merisik Kabar, kita ada kes ha, yang ha, perlu kita dengar. Dan kalau boleh kita tolong, kita tolong. Ha, ini dia, Khairul. Jom kita telefon Khairul sekarang. Hello? Hello? Ha, Assalamualaikum, Khairul. Assalamualaikum. Ha, ini Pak Nick daripada Radio Era. Okey. Okey ni, Airul, uh, cerita awak pula. Apa masalah awak Airul yang boleh kita bantu? Masalahnya besar tapi kalau saya dah nak buka dalam um, galeri kan, atau ah, macam nak expose dengan kita punya lukisan kan saya menumpang rumah tempat kawan. Uh -huh. Jadi kita ada sendiri punya lagi kita. mungkin peluang tu lebih bagus. Ha. Uh -huh. Jadi uh, apa pekerjaan menjadi pelukis ini tidak membawa pulangan ke sebenarnya Hairul. Boleh tapi mungkin macam uh, saya masih baru kan nama dah nama tak, tak kenal lagi jadi Orang nak beli produk tu kurang sikit. Mm -hmm. Harapan saya memang saya nak ada studio sendiri, galeri. Nanti macam studio lukisan. Mm -hmm. So bolehlah kita ngajar-ngajar masyarakat Malaysia berkenaan dengan art kan. Okey, tak apa kita tengok. Uh, mungkin kalau kita tak dapat bantu secara besar untuk galeri tu. Mungkin kita dapat bantu uh, sebagai asas ataupun tapak permulaan untuk Hairul kan? Boleh macam Okey. Terima kasih Hairul. Terima kasih Pak Nen. Okey, uh, Razi ada satu lagi ni kes merisik kabar ni. Uh, cerita pasal Hairul. Uh, pekerjaannya sebagai seorang pelukis. Jadi macam mana kalau orang yang uh, hanya ada bakat untuk melukis ini untuk cari makan. Jadi mungkin sekarang ini kita kena bantu. Ha, uh, Hairul ini Razi pergi uh, jumpa dengan Hairul. Uh, tengok apa yang kita boleh bantu. Hairuni ni kalau tanya dia nak buka galeri katanya. Kan? Tapi galeri tu kalau orang dah berpuluh tahun pun ada tak ada galeri lagi. Jadi kita kena siapkan dia dengan benda-benda yang asas sajalah dulu. Kan? Kita tengok apa yang kita boleh bantu supaya dia rasa yakin dengan pekerjaannya sebagai pelukis ni. Okey? Dekat mana pada dia punya? Ha, dia kalau ikutkan pada SMS ni dia di Central Market lah. Oh, sememangnya ke ke, a, carilah dia dekat situ. Okey, kita cuba-cubalah merisik. <laughs> ya, sekarang ini, ha, kadang-kadang kita nampak orang tu melukis, orang tu gemar melukis, tetapi hmm, dapat ke menampung kehidupan dia? Bukan mudah untuk menempatkan nama di bidang seni lukis tanah air. Mungkin itulah yang difikirkan oleh Hairul, 36 tahun, seorang pelukis yang mula mencuba nasibnya di Kuala Lumpur sejak tahun 1995 lagi. Sebagaimana impian anak-anak muda lain yang berhijrah ke Kuala Lumpur, Hairul juga pernah mengharapkan masa depan yang gemilang. Namun setelah 15 tahun bergelumang dengan pelbagai pengalaman, Hairul masih tercari-cari arah untuk memajukan dirinya. Dan mungkin ini telah menyebabkan keyakinannya semakin pudar. Kadang-kadang orang tak appreciate tu yang rasa macam mari kita ada kawan interview macam macam rasa macam tak tak meluaslah kita punya production ni, tak keluar kan. Kat situ je and then bila sebab sebab sebut pasal harga customer cakap mahal. Jadi dah bila mahal kita rasa tension nanti kita buat dengan sungguh-sungguh kan dengan kualiti yang kerja yang kita ada kemarin saya dalam dalam internet tu agak kurang jadi bila saya nak belajar masa saya pula and then dari segi financial life pula kan itu yang jadi kekangan bila masa tight kadang-kadang nak kerja kat semua punya nak belajar nak belajar juga tapi yang lama-lama dia jadi macam tepu dia atas tak boleh pergi jauh kan Duduk, duduklah kat sini je ya. Melalui tabung merisik khabar, Hairul akan diperkenalkan kepada seorang pejuang seni lukis yang berpengalaman. Tentunya bagi penggiat dan peminat seni tanah air, nama Yusuf Gajah bukanlah suatu nama yang asing. Pelukis yang berpengalaman luas ini telah bersetuju menjadi pembimbing dan penasihat kepada Hairul. Pelukis yang baik itu pertama dia kena ada ilmu. Maknanya dia kena pergi sekolah ataupun dia belajar sendiri. Kalau dia belajar sendiri, dia tak mampu. Ini, dia kena ada gurunya, ada mentornya. Kemudian setelah itu, dia mesti mengadakan pameran. Pameran dia kumpulan, pameran dia secara uh, sendiri, one man show. Menurut Yusof Gajah, untuk menjadi pelukis terkenal, Hairul perlu mempunyai identiti lukisannya yang tersendiri dan istimewa. Yusof juga berpendapat yang Hairul perlu meletakkan dirinya sebagai seorang usahawan yang ingin menjual dan memasarkan lukisannya. Okey, ini uang kamu. Sebenarnya ini lukisan ini saya tak jual lah. Untuk usaha yang selanjutnya, Merisik Khabar telah memperkenalkan Hairul dengan seorang pakar IT yang akan membimbingnya untuk lebih memahami tentang teknologi maklumat dan seterusnya boleh membantu memasarkan hasil karyanya melalui internet. Kita kena tengok uh, tahap tahap uh, inilah skill set dia lah. Dia dah dia dah pandai guna internet ke kalau yang tu dah dah okey. Uh, dia dah practice satu minggu kan. Dah Okey dah boleh lah boleh setarannya. Ehm um, dan tu kita tengok pula blog kan kita nak pilih. Dia ada two options lah. Uh, blogger blogger ataupun blogspot punya blog uh, dengan WordPress. Hairul berharap yang dia akan menguasai ilmu ini untuk digunakan sepenuhnya bagi meningkatkan lagi kerjanya sebagai pelukis. Mungkin beberapa bulan yang lalu, Hairul seperti seorang insan seni yang kecewa, kurang keyakinan diri dan hampir berputus asa. Tetapi hari ini dengan adanya tabung merisik khabar, Hairul diberi peluang sekali lagi untuk mencipta namanya dalam bidang lukisan. Okeylah, tak semua sebenarnya yang kita lalui ini, kita nak tunjukkan kepada orang kesusahan kita. Begitu juga dengan Hairul ini, melakukan kerja yang dia sendiri minat, menjadi pelukis. Tapi, dapat bermasalah kan? Itu yang kita nak tunjukkan. Assalamualaikum, Pak Nen. Waalaikumsalam. Oh, ah Inilah dia, Hairul. Hairul, kawan-kawan Hairul. Okey, ah, ini dia pelukis di sini. Okay. Ah, sila ambil tempat duduk. Okey lah, Airul. terima kasih sebab Airul percaya pada misi Khabar Airul. Ya, ha, sebab kita memang uh, uh, kita cuba sebenarnya bukan nak bantu uh, besar-besaran kan. Uh, kalau kita boleh bantu sedikit, kita bantu mana yang boleh. Sejauh mana dah? asyik kerja awak sampai. Hmm, pernah sampai Jepun dengan Oman lah. Oh. Masa tu ada promosi kan kita orang pergi memperkenalkan Malaysia, kita hmm. saya ikut di bawah Tourism Malaysia. Oh. Ha, Kami uh, nak cuba hubungi seseorang untuk bantu awak. Hello. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Yusof. Ya, yes, saya. Ini Aznil Jinawawi daripada Merisik Kabar. Ya. Ah, ini cerita pasal Hairul uh, yang uh, pernah berjumpa dengan Pak Usop. Oh, Okey. Jadi dari, dari segi uh, pandangan mata uh, Pak Usop sendiri, potensi Hairul ni macam mana sebenarnya? Uh, sebenarnya dari segi kemahiran melukisnya tu dia ada reaksi kuat tinggi. Uh -huh. Cuma keyakinan untuk menonjolkan dirinya tu tak ada dalam dirinya. Uh -huh. Dia belum memiliki identiti sendirinya kami di sini nak nak usulkan satu uh, apa perkara yang mungkin uh, Pak Pak Yusof boleh pertimbangkan sudi tak kalau uh, Pak Pak Yusof terima Hairul sebagai protege ataupun seorang yang uh, Pak uh, Pak Yusof sendiri uh, latih selama tiga bulan setiap hari sepenuh masa bekerja lah kita ambil kira macam bekerja dengan Pak Yusof tapi gajinya Selama tiga bulan itu, berisik kabar Revive Asotonic yang bayar. Saya secara peribadi begini. Sebelum berisik kabar ni, saya mm -hmm. dah ada kerja untuk dia. Saya dah nilai dari jauh, tengok kemahirannya dalam dia tertentu. Mm hmm. So, saya sebab Hairul uh, dia dalam hmm, um, portrait. Raya. Saya ada tugas-tugas potret. Saya nak bagi dengan dia. Hmm. Alhamdulillah sangat. Saya doakan agar Pak Usof terus diberikan kesihatan dan juga uh, apa uh, kesenangan Raya. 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 untuk membantu lagi. Terima kasih Pak Usof. Okey, itu dia ha, dah selesai. Nampak gayanya. Raya. Okay, Airul. Terima kasih sangat-sangat. Okay. Semoga Airul jangan putus asa nampak. Okay, kita. Okay. Kita sebenarnya apa yang kita perlu ialah berkawan Kita jangan buka mulut Itu aja. Kan? Kadang-kadang tak ada duit tu bukan makna Kita uh, tamat di situ saja kita punya rezeki eh? Saya sangat gembira dengan benda ini Dan uh, saya harap ia akan uh, menjadi jadi apa contoh kepada semua pelukis-pelukis baru Atau siapa sahajalah sebenarnya Yang dah mula rasa macam terhimpit dalam hidupan okay? Terima kasih. Ya, terima kasih. Ha itu dia Hairul, Siapa sangka kan? rezeki orang betul. Ha dan apa yang perlu sekarang ini, kita buka mata je. Jadi kepada uh, mungkin yang berada di rumah, yang nak mencari lukisan, ambil peluang ini eh untuk mengenali Hairul ini mungkin anda juga ya boleh menjadi pelanggan kepada Hairul untuk mendapatkan khidmat Hairul sebagai pelukis. Kita bantulah kan. Ha kadang-kadang bila uh, bila berlaku sebegini baru kita tahu susah senangnya orang nak meneruskan minat dia dan nak hidup atas minat dia susah sebenarnya. Hello. Assalamualaikum Atika. Waalaikumsalam. Ha ni Pak Nil daripada Radio Era. Uh, ah yeah, Ya, Pak Nek. Haa, ah, ini Atika. Boleh cerita tak apa masalah Atika dahulu? Masalah Atika, Atika nak sekolah. Tapi sebenarnya sekolah daripada Kelantan ke KL tu tak boleh nak uruskan jadi kat Kuala Lumpur ni Atika tak belajar lagi lah. Tak belajar lah sejak daripada bulan dua. Aduh, lama tu Atika. Kalau ikutkan ah. sekarang ni Atika tingkatan berapa? Tingkatan tiga. Jadi Atika nak minta tolong apa Atika? Atika nak minta tolong uruskan sekolah Atika. Habis mak kerja apa? Mak, mak ibu tu kan tak kerja. Dia buat kerja sambilan lah macam um, jahit, jaga kakak. Kakak awak kenapa kena jaga? kakak kakak Atika kurang upaya. Tak boleh macam dia tak boleh bercakap, tak boleh berjalan. Okey Atika, kita tengok dekat mesej khabar uh, memang kita minta bantuan daripada pendengar pendengar era dan tentunya kita ada penaja yang mungkin dapat membantu Atika ya yeah, Atika ya. Yeah. Mana? Ah, Razif. Ini kita ada satu lagi kes ni Razie. Ada kes. Uh, saya rasa kita kena tolong juga. Dia mm -hmm. baru berusia um, 15 tahun. PMR. 15 15 kan. Mm -hmm. Dah tinggalkan sekolah sejak bulan 2. Mm -hmm. Kita kena tolong dia untuk... Uh, masukkan dia Daftarkan dia semula Dekat sekolah Macam-macam masalah sebenarnya Panjang ceritanya Jadi ini nombor dia hmm. Haji, Buat janji Jumpa hmm. dengan Atikah Nama uh, adik ni uh, Lepas tu tanyalah Macam mana ceritanya yang sebenar hmm. Lepas tu tengok Apa kita boleh bantu okay? Atikah ialah seorang gadis Yang berusia 15 tahun Sepatutnya Dalam usia begini apa yang perlu dibimbangkan oleh Atika ialah tentang pelajaran dan peperiksaan. Namun bagi Atika, dia perlu memikirkan masalah yang lebih berat daripada itu. Kau tengah fikir sekarang nak masuk sekolah macam mana. Kau rindu sangat nak sekolah tu tak? Bolehlah tengok kakak sikit-sikit tapi mesti ada perasaan nak sekolah kan. Nak jumpa kau-kau ikas kan macam bawah aa, apa? Katak bawah tempurung. ah, ha? Macam tulah. Atas dasar itu, merisik khabar telah membawa Atika ke pusat tuisyen Martin. Di sini, Encik Martin sendiri telah turun padang bagi memberikan yang terbaik di dalam hala tuju pelajaran Atikah. Ini saya boleh janji, eh, you, saya pusat tuisyen akan bagi dia percuma belajar sampai dia habis itu pelajaran di sini. Dan saya pun sangat gembira eh, membantu dia. Dan kalau ada kes macam ini pun, pusat tuisyen akan tolong semua pelajar, macam kes ini. Tanpa diduga, Pusat Tuisyen Matin sendiri bersedia dengan seikhlas hati bagi menaja pembelajaran tuisyen Atikah dan adiknya sehingga ke tingkatan lima. Sebagai seorang ibu, Zaidah merasakan yang dia sepatutnya bekerja menyara keluarga. Tetapi malangnya keadaan tidak mengizinkan. Bagi Zaidah, menjaga seorang anak OKU adalah satu ujian yang perlu dihadapinya. Zaidah menerimanya dengan tabah dan penuh kesabaran. Mama, semua lah, semua dari tangguh segi makan ke kerja ke apa, ke semua dalam kita orang. terkapar kelemasan. Sakit di lambung ombak. Atika juga mempunyai adik bernama Adibah yang juga memainkan peranan membantu menyara keluarganya dengan berlakon drama. Sampai dia yang budak kecil sepatutnya sekarang budak kecil tak payah fikir masalah apa-apa, tahu belajar main, belajar main pun sekarang pun kena bantu mama juga kan. Macam sedihlah budak kecil lagi. Nak kena bantu mama semua so, fikir masalah. Dengan berbekalkan pengalaman yang ada sebagai pragawati, Atika mempunyai impian untuk berjaya di dalam bidang ini. Melisik Khabar telah mengaturkan pertemuan Atika dengan sebuah agensi yang terkenal dalam bidang modelling. So, I rasa ini uh, this is good opportunity lah for us. At least kita boleh keluarkan di Boss.com. Nah, I mean brand di Boss.com itself dengan menolong uh, adik Adiba dengan Atika. Sebabnya ini pun salah satu program masyarakat dan ke kemasyarakatan. Atika akan diberikan bimbingan serta tunjuk ajar bagaimana untuk mencipta nama dan menjadi seorang peragawati yang berjaya. Harapan dan cita-cita untuk berjaya sebagai seorang pelajar perlu diberi keutamaan dan itulah kejayaan yang sebenar. Lepas Ika buat benda ni, apa harapan Ika? Lepas Ika buat benda ni, macam yalah, Ika bersyukur dapat peluang macam ni. Bukan senang apa peluang besar macam ni kan. Saya Ika akan gunakan benda ni.